Persatuan kami memperjuangkan kebudayaan orang asli dan memelihara dan cuba melestarikan budaya orang asli. Di Semenanjung Malaysia, terdapat 18 suku kaum orang asli yang terbahagi kepada 3 kumpulan, iaitu Negrito ataupun Semang, Senoi dan juga Melayu Proto. Orang Semai mempunyai bahasanya sendiri, bahasanya agak unik. Di dalam dunia hanya terdapat di Malaysia saja suku kaum Semai dan tidak terdapat di mana-mana negara lain. Dalam projek ni dia melibatkan belia-belia orang asli. Belia adalah penerus kepada budaya orang asli itu sendiri. Bermula daripada mencipta lagu, belajar untuk merakam lagu, terusnya mereka membuat music video lah. 因为 Ronnie 说他希望这班年轻人可以走得更长远，然后呢，他需要他们有现代的音乐去结合，所以他需要很多的器材，好像电脑是必备的，还有一些录音的器材，然后这些都是需要钱去做的。那我就说发起这个项目就可以把它筹这个钱。那我也知道可能他们不会用这些器材，所以就想到也要找一个老師來教他們啦。如果佢哋想將自己音樂變成一個音軌，可以放上網，係可以點做？我覺得有好多原始嘅音樂，佢哋係真係內外一致嘅，即係佢哋嘅人同埋佢哋做出嚟嘅音樂嗰種單純嗰種直接，即係來自身體入邊嘅嘢。而我覺得音樂係好應該係咁嘅。Penciptanya adalah Salindang Sari ataupun nama glamournya Endang. Endang Saliman. Dia mencipta lagu ni. Dari orang kampung saya sendiri juga, diorang ada satu buah lagu yang bertajuk Selamat Datang. So setiap kali ada event, diorang akan nyanyikan lagu tu juga. Tapi di sini saya cuba gubah dari segi melodi, lirik. And saya dapat idea lagu ni dari apa yang orang tua, orang kampung saya buat. Lirik Selamat Datang juga. Saya ajak ramai-ramai orang ke sini bersatu hati untuk sama-sama kita bertoleransi lah, keluar, kita tunjukkan bakat apa yang kita ada. And then lirik tu mula-mula simple and now dia jadi amazing when ada Ronnie tolong saya gubahkan lirik tersebut. Hari perayaan mengucap selamat datang kepada seluruh tetamu dan juga seluruh keluarga, tapi liriknya terlalu pendek. Jadi saya bertindak untuk menambahkan lagi lirik tersebut lebih impak dan memberi inspirasi kepada belia-belia dan juga anak-anak muda orang asli supaya dapat melestarikan kebudayaan mereka. 90% peralatan tradisional muzik orang asli, kami gunakan gitar sebagai guide lah. Peralatan muzik orang asli seperti centung, gong dan juga rebana kami gunakan lah. Kami juga mengolah gerak tari sewang supaya ia bersesuaian dengan konteks moden lah, melambangkan kehidupan harian orang asli dan juga sedikit tentang buat perayaan orang asli lah. 我才知道原来它每一个步骤都是有意思的。从一开始是下雨的声音，然后当下雨了之后，这个大地就会一切都会苏醒，农作物开始长，然后呢，到了一定的时间，他们就去收割，收割了之后，他们就去庆祝。虽然我不懂他们在唱什么，可是他的那个旋律是跟 Endang 的歌声是打动了我自己。 Okey, lagu ini bertujuan untuk seluruh dunia mendengarnya. Tentang keunikan bahasa yang kami gunakan dalam lagu ini, iaitu bahasa Semai. Tôi 現場聽 Selamat Tiba， 佢唔係嗰種好澎湃嘅震撼，而係一把聲唔通過咪，係可以咁直接係 touch 到你嘅，唔應該加太多樂器，即係你唯一可以聽到首歌嘅旋律就係靠Endang 即係女主唱出嚟。咁你會嘗試想加好多配樂俾佢咁但係你又覺得你唔可以立亂加嘅，因為你一加咗你就會破壞咗佢嗰種自然嘅感覺。其實佢旋律好靚，佢哋好有天賦嘅。 Saya rasa sangat susah, but saya sangat enjoy because ada producer saya Ayu ajar saya macam mana untuk lantunkan saya punya suara dengan lebih perfect lagi, sebab sebelum ni saya lantunkan semua ikut saya punya feel.
他们喜欢随心所欲，然后好像很自由自在，所以很多时候我都会跟 Ronnie 讲，不要生气我，因为我时常会叫他交很多功课给我，这个是一开始遇到的问题。可是在整个过程里面的，可以感受到每一个团员的那一个成长。 Perasaan saya bila Ronnie cakap yang junior akan gabung dengan senior, saya sangat happy, saya excited untuk tengok macam mana perkembangan kita orang. And then was so happy because I didn't believe that kita orang dari kosong and then now kita orang boleh buat persembahan sejauh ini. And saya tak boleh percaya saya boleh bawa kawan-kawan saya keluar. Kita orang bergabung one team, and bila lagu dipasang saya rasa sangat happy. Saya menangis sebab saya bangga saya dapat kawan-kawan saya yang berani and first, walaupun kita orang banyak mengeluh sebab sangat letih, but sangat enjoy bila kita orang dapat berkumpul ramai-ramai untuk buat MV. Sesiapa yang mendengar lagu ini akan berasa gembira dan merasa dia punya aura lagu ni di mana saja mereka mendengar, kan, terasa mereka sedang menyambut perayaan, tak kisahlah apa perayaan sekalipun, kerana lagu ni adalah bertujuan untuk kita bersuka dan juga bergembira. Jadual yang ketat dan juga tekanan semasa mereka membuat flash mob di halayak ramai, dia adalah satu pengalaman yang sangat-sangat teruja lah bagi kami. 我们拍 MV， 我们有几幕是要做那个快闪，怡保的民众游客，他会不会有那个共鸣？可是我没有想到他们做的那个快闪的那几个地点，跟他们表演的时候是全场会去。 就有人会来看，然后有给他们反应，甚至最后一幕的时候是跟他们一起跳舞的时候，那一刻我觉得原来音乐没有国界的，也没有说有区分听得懂听不懂，而是大家会被这首歌去感动，有那个共鸣，然后大家很想去跳舞，好像要跟这班原住民有一个连接。我觉得我们已经有达到这一个项目的那个目标。 今次嘅去學練呢一樣嘢，除開就係話日後佢可以做自己音樂之餘，我希望第一件事唔好破壞佢哋原有嘅嗰種想像力，呢一種中意玩同埋有好多即興嘅嘢喺入邊嘅呢種元素，換個地方錄呢，環境唔同啦，對呢樣嘢係充滿好奇同埋不停咁做多啲嘗試嘅。那個老師他要去找那一個 key 的時候呢，找不準。 感覺就是欠點什麼。當時他家裡有一把吉他呢，其實是那個432的赫茲的。很神奇的事情就是竟然是可以符合到的。這個432呢，屬於比較大自然的一個聲音，他可能自己也不知道，其實他的聲音是屬於432這一個可以觸動人心的一個旋律。因為佢後邊嘅古仔係講呢個祖先嘅個鐘谷啊。 咁樣即係同你講，你一定要記住，所以我就諗到，佢哋應該係圍火圈、興高采烈嗰種感覺。後邊成個和音呢，我係想愛多人啲嘅。我希望能夠拍出一隻老鷹飛過這個土地，再看這一群人，這個世界上。 有很多的聲音，很多人對很多群組是有意見的，也有自己的想法。那我希望是老鷹去看的時候，他是沒有這麼多很奇怪的想法，只是純粹的去看這一群人他在這邊的生活。在這個 MV 裡面呢，我們有一個小女孩，其實呢，它代表的是一股精神。 就是一個什麼啊？他去到甘榜呼喚
这一些年轻的orang asli 聚集在一起，去呈现他们的艺术和文化给大家看。Kepada belia-belia di luar sana, if today saya dengan kawan-kawan saya boleh buat, why not korang pun boleh ikut sama dengan apa yang kita buat. Kita harus tegakkan kita punya tradisi, kita harus kedepankan kita punya identiti supaya orang luar di sana tahu yang kita wujud di Malaysia ini, tidak ditelan dek zaman. 我覺得首先馬來西亞人自己要去聽一聽啦，有啲乜嘢係我哋自己本土嘅嘢係可以做到嘅。Ronnie 是我的一个原住民的朋友，在认识他之前，我是对这个群体是完全不理解的。原来全世界只有 Perak 马来西亚是有这么多的生麦族，他们有自己的语言、自己的文化，可是我们是生活在同一片土地上的，我们对他的了解竟然是很少很少。我觉得他们给到我一个对生命有不一样的看法，无论是歌曲上还是生活上，还有对艺术文化的表达的方式，是值得我们去学习的。Harapan saya melalui penghasilan lagu dan juga muzik video ini akan memberi pendedahan kepada masyarakat umum dan kepada dunia tentang kewujudan orang asli itu sendiri. Dengan melalui lagu ini dapat memperkenalkan orang asli di Semenanjung Malaysia kepada masyarakat umum. 感谢这一个项目里面的所有的人，因为你们完整了我一直想象希望能够呈现在这一片土地上看到的和谐。我希望大家能够去看这个 MV， 因为每个人我相信他看都会有自己的一个感受，去听去看这一个在我们这一片土地上很微弱的一个声音。Okey semua, okey Alujoy. Terimalah benar, Sinoi sederhana je.